Uh, Sorry Ju, Meici dan Ju. Okey. Saya saya tidak dapat dengar. Yes, Dr. Chi. Yes, Dr. Chi. Sudah suara? Tak, boleh. Dengar? Okey. Okey. Sorry, Baiklah, sebab kita saya akan... mungkin disconnect tadi. Ya. Okey. Okey, boleh kita mulakan? Okey kan? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Biji selasi boleh dimakan menjadi periza sedap terberi. Selamat datang, kami ucapkan semoga majlis bertambah seri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha, Profesor Madya, Teknologi Profesional, Dr. Chi Hui Pen, Pensyarah Fakulti Sains dan Sumber Alam Universiti Malaysia Sabah dan juga merupakan penceramah jemputan kita pada hari ini. Yang dihormati Encik Roni bin Muhammad, Ketua Bidang Sains dan Matematik SMK Datuk Panglima Abdullah Semporna. Turut dihormati Cik Lee Mei Chi, Guru Cemerlang Fizik, merangkap Ketua Panitia Fizik SMK Datuk Panglima Abdullah yang juga merupakan penyelaras program kita pada hari ini. Dan seterusnya, barisan guru-guru dan para pelajar yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke program ceramah pengenalan kepada fizik kuantum bagi tahun 2021. Saya, Cikgu Umaira binti Bersanji dari SMK Datuk Panglima Abdullah adalah moderator yang akan bersama-sama anda di sepanjang program ini berlangsung. Pertama sekali, marilah kita panjatkan rasa syukur kepada Tuhan. Dengan izinnya dapatlah kita bersama-sama berhimpun bagi meneruskan Google Meet pada pagi ini yang bermakna untuk menjayakan program ceramah pengenalan kepada fizik kuantum yang dianjurkan oleh Panitia Fizik SMK Datuk Panglima Abdullah Semporna. Untuk makluman, program kita juga pada hari ini turut dihadiri oleh guru-guru dan calon-calon SPM dari beberapa buah sekolah yang lain. Antara objektif program ini diadakan adalah bagi memberi pendedahan yang lebih jelas kepada pelajar SPM khususnya tentang topik fizik kuantum yang merupakan topik baharu dalam sukatan mata pelajaran fizik tingkatan 5 bagi tahun 2021. Untuk tujuan yang demikian, kita datangkan penceramah yang hebat dan lebih berpengalaman dalam bidang fizik kuantum secara khusus ini untuk menyampaikan ilmu kepada semua peserta yang hadir pada hari ini. Hadirin sekalian, bagi memulakan dan memuliakan majlis, marilah kita sama-sama mengadah tangan memohon keberkatan ilahi agar segala urusan memperoleh rahmat. Untuk itu, dipersilakan Adik Ahmad Iman bin Abdul Said untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmal salihat. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alhimna rushdina wa'izna min syarri nafsina rabbi zidna ilman warzuqni fahman. Allahumma arzuqna fahman nabiyyan wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Ya Fattah ya Alim, iftah qulubana futuhal arifin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla.
بيان فيها خلال فترة وفي عز بالله سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Terima kasih. Cikgu Meici and Cikgu Umira. Minta maaf kepada Profesor Madya Teknologis Profesional Dr. Chi dan rakan-rakan guru dan juga pelajar sekalian. Kita ada masalah teknikal sikit. Okey, bagi kita 5 minit, kita akan menyelesaikan isu ini. Halo, tes suara. Oke, minta maaf Pak, ada masalah teknikal sebentar tadi. Oke, mari kita teruskan.
Tanpa melengahkan masa lagi, Majlis menjemput dan mempersilakan yang berusaha Encik Roni bin Muhammad, Ketua Bidang Sains dan Matematik SMK Datuk Panglima Abdullah Sempurna selaku tuan rumah kita pada hari ini untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi azmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih pada pengacara majlis Cikgu Umairah binti Haji Barzanji merangkap moderator kita pada pagi ini. Yang berbahagia Profesor Madya, Teknologi Profesional, Chief Hui Pen, Pensyarah Fakulti Sains dan Sumber Alam, Universiti Malaysia Sabah. Yang berusaha Cikgu Lemeci, Guru Cemerlang Fizik, merangkap Ketua Panitia Fizik SMK Datuk Panglima Abdullah. Yang saya hormati rakan-rakan guru dan seterusnya pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian yang berada di lokasi masing-masing. Ya. Pertama sekali rasa syukur kepada Allah SWT kerana pada pagi ini kita dapat satu program perkongsian ilmu. Okay, saya di pihak Tuan Pengetua SMK Datuk Panglima Abdullah merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada yang berbahagia Profesor kerana dapat meluangkan masa pada hari ini untuk berkongsi ilmu kepada semua peserta. Ucapan syabas dan tahniah juga kepada semua rakan-rakan guru dan pelajar yang terlibat untuk menjayakan program pada hari ini. Diharap melalui perkongsian ilmu hari ini, kita dapat membantu semua guru dan pelajar untuk memahami dan menguasai konsep fizik kuantum ya, dengan lebih baik. Seterusnya, kita harapkan dapat membantu calon-calon SPM 2021 dengan lebih baik dalam peperiksaan SPM kelak. Saya fikir ringkas sahaja daripada saya, itu sahaja. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada Encik Roni bin Muhammad atas ucapan sebentar tadi. Hadirin yang dimuliakan, sebelum tirai ceramah dibuka, suka saya membacakan biodata penceramah kita pada hari ini. Nama diberi Profesor Madya, Teknologis Profesional Dr. Chi Hui Ken. Beliau merupakan pensyarah fizik industri dan fizik elektronik di Fakulti Sains dan Sumber Alam FSSA Universiti Malaysia Sabah dan mula berkhidmat pada akhir tahun 2013. Beliau yang mempunyai kepakaran dalam bidang radiation matter, interaction and electronic kini dilantik sebagai Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar dan Alumni FSSA. Beliau juga merupakan salah seorang ahli profesional Malaysia Board of Technologies MBOT dan Certified Energy Manager of Asian Energy Management Scheme. Tanpa membuang masa lagi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Profesor Madya Teknologis Profesional Dr. Chi Hui Ken untuk menyampaikan ceramah beliau. Dipersilakan. Okey, terima kasih Cikgu Umairah sebagai moderator pada pagi ini. Terima kasih kepada Cikgu Roni sebagai Ketua Sains dan Matematik dan terima kasih juga kepada Cikgu Lemeci sebagai Guru Cemerlang Fizik yang juga sebagai guru yang menjemput saya untuk ceramah pada pagi ini. Tidak lupa juga selamat pagi kepada semua adik-adik. Khabar baik? Semoga semua dalam keadaan sihat ya. Okay, so tiap mungkin belum kenal lagi, so adik-adik pun mungkin rasa ada sedikit
upward, okay. Dapat lepas kita ada pengenalan pada pagi ini, okay, lepas tu kita akan menjadi lebih close lah and friendly. Okay, sebelum saya memulakan saya punya pembentangan pada pagi ini, terlebih dahulu saya ingin memohon maaf sebab mungkin dalam ceramah saya lepas ini saya akan bercampur aduk rojak sikit bahasa saya sebab normally kebiasaannya dalam kelas sekiranya adik-adik sampai ke uni nanti kebanyakan kelas bukan kebanyakan lah, semua untuk sains memang kita dalam BI. So lama sudah saya tidak bercakap memberi syarahan dalam BM, so saya akan bercampur sikit, boleh kan cikgu? Okay, saya akan bercampur sikit lah. So tak apa, sekiranya adik-adik ada apa-apa masalah, you just boleh type dalam itu chat box ataupun lepas ini sekiranya adik-adik mampukan mic untuk bertanya pun okey juga. Okey, sesi hari ini kita santai saja. Okey, saya tidak akan memberi banyak teori. Okey, saya tidak akan memberi banyak formula. Saya tidak minta adik-adik untuk hafal. Okey, yang paling penting hari ini, lepas hari ini adik-adik ada satu image, okey, satu idea. Apa itu fisik kuantum? Adakah fisik kuantum itu sangat scary, sangat menakutkan, okay, sangat susah, okay? So itulah, okay. Dalam uni biasa kita ada subjek ini juga. Sekiranya adik-adik ambil fisik, okay, mesti ada fisik kuantum. Okay, so saya share saya punya slide okay, kita boleh sambil berbincang sambil saya akan tengok juga chat box, sekiranya saya dapat saya akan jawab, otherwise lepas sesi pun saya akan jawab satu-satu lah. Okay, so enjoy the slide. Okay, saya share dulu slide saya. Okay, boleh nampak? Boleh. Okay, boleh. Alright, okay. Okay, so full screen sudah kan? Ya. Alright, okay, terima kasih. So, okay, kita boleh start sudahlah. Okay, so tajuk hari ini kita cakap pengenalan kepada fisik kuantum. Okay, so apa tu fisik kuantum? Kenapa kita ada fisik kuantum punya term? Kenapa lain daripada fisik? Okay, so sekiranya dalam fisik, okay, kalau adik-adik belajar sebelum ini, kita fisik actually ada dua cabangan, dua branch, okay. Yang pertama kita cakap fisik klasik. Fisik klasik, adapun we call it classical physics, okay. So yang macam mechanical, yang sebelum ini adik-adik belajar ini, when you first datang kepada fisik, akan belajar classical physics. So lepas tu kita akan move kepada modern physics, okay, modern physics. Ataupun sometimes, okay, most of the time kami panggil sebagai fisik quantum, okay. So fisik quantum and modern physics, okay, adalah dalam kategori yang sama. Okay, adalah dalam kategori yang sama. Okay, so apa yang what is interesting about fisik quantum? Okay, Niels Bohr, okay, seorang atomic physics ini bercakap. Okay, actually saya mengajar fisik quantum, okay, and then bidang saya pun dalam fisik quantum, okay, but fisik quantum selalu berubah, okay, ada teori yang baru, okay, penemuan yang baru, okay. So Niels Bohr seorang atomic physics ini berkata, okay, sekiranya kamu tidak terkejut, okay, tidak terkejut, terkagum dengan quantum theory ini, means that kamu belum faham, okay. Sekiranya normally I tell my students lah, actually quantum physics ini sangat besar, okay. So sentiasa berubah lah, okay. So ini sedikit pengenalan kepada fisik kuantum. So sekiranya, okay, ada student yang cakap, okay, what is fisik kuantum? Okay, so ini a little bit comic, okay, a little bit comic untuk pelajar, okay, ataupun untuk siapa, termasuk saya, okay, yang masih dalam quantum physics, okay. Apa actually quantum physics ini? Okay, you look at these two ini conversation, okay, itu lelaki, sebelah kiri itu lelaki, okay. Lelaki ini cakap, okay, they call Alice, okay, you are the one for me. Lelaki itu cakap, okay, Alice, kamulah the only lady, okay, the only perempuan yang dalam hati saya, okay. And then this Alice cakap, okay, the lelaki namanya Bob lah, okay, in the lady Alice pun jawab, okay, in dalam quantum world, okay, maybe Alice is a scientist, okay, dalam quantum world, how can we be sure,
Okay, kenapa? Dia cakap, macam mana kamu boleh pastikan saya adalah the only one? Dalam quantum physics tidak ada benda yang boleh kamu cakap 100% sure. No such things. Okay, tidak ada perkara begitu. In quantum world, okay, dalam dunia quantum ini, semua adalah berkaitan dengan kebarangkalian, probability. Okay, so first of all, adik-adik sekiranya orang tanya, what is quantum physics? It is about probability. Okay, everything can happen in quantum physics. Okay, boleh? Okay, probability, kebarangkalian. Okay, Schrödinger cat. Okay, apa Schrödinger cat? Schrödinger cat boleh tengok yang comel ini. Okay, Schrödinger cat ini. Why we saying probability? Okay, why we saying probability? Schrödinger cat. Kenapa kami jawab Schrödinger cat? Schrödinger adalah seorang saintis, namanya Schrödinger. Okay, Schrödinger adalah saintis yang awal-awal mengemukakan konsep kuantum. So, Schrödinger cat ini, kenapa kami cakap, adakah dia satu pet, satu binatang kesayangan Schrödinger? Bukan, okay, banyak yang juga menanya, okay. Kenapa kami ada Schrödinger cat ini? Sebab Schrödinger untuk memahamkan, okay, untuk memahamkan researcher, okay, penyelidik pada masa tersebut, Schrödinger menggunakan contoh kucing ini, okay? Apa contoh yang digunakan, okay? Schrödinger cakap, okay, sekiranya tengok, okay? Schrödinger simpan seekor kucing, okay, di dalam satu kotak, okay? Dalam satu kotak itu ada apa? Ada satu bahan radioaktif material, okay? Ada satu bahan radioaktif material. Kemungkinan radioaktif material tersebut akan decay. Okay, kalau akan decay, kucing ini akan matilah. Tapi sekiranya tidak decay, kucing ini akan hidup. Okay, so you can see at the end 50%, okay, kebarangkalian kucing itu akan mati, 50% kebarangkalian kucing itu akan hidup. Okay, so macam mana nak tahu kucing ini hidup atau tidak? Ada jawapan dari adik. Sekiranya nak tahu kucing ini hidup atau tidak, macam mana? Any suggestions? Boleh tap di box, okay? Kita ada some interaction. Macam mana adik-adik boleh tahu kucing ini akhirnya mati atau tidak? Yes, very good. Mesti buka kotak itu, Iskandar. Yeah, very good. Okay. Sekiranya saya tidak buka kotak itu, Schrödinger dia buka kotak itu, Schrödinger tidak tahu dia mati atau tidak. Betul kan? Okay. So yang apa Schrödinger boleh bagi tahu? Okay. Dia hanya boleh cakap, sekiranya tidak membuka kotak itu, kebarangkalian kucing itu untuk mati atau tidak is 50% saja. Betul. Very good. Okay. If you open the box, okay. If you open the box, of course you can know it. Alright. Okay. Let's continue on. Okay. Saya terangkan part by part, okay, so adik-adik boleh tahu, okay, yang lebih lanjut, okay, so lepas ini okay. Kenapa quantum physics ini is a very interesting topic, okay, sekiranya adik-adik banyak suka tengok animation, all those yang sekarang yang canggih-canggih tersebut, okay, mereka menggunakan banyak, nanti selepas ini saya ada show sedikit video clip juga, okay, banyak menerangkan quantum physics, okay, sekiranya you want to bergerak ke past kepada future, okay, mungkin saya makan KFC semalam, saya nak makan KFC semula, mengalami pengalaman tersebut, okay, this is all related to quantum physics. Walaupun kita belum berjaya sampai boleh transfer manusia kepada ini, kepada sebelum, but saintis yang menggunakan konsep ini, they are based on quantum physics. Okay, alright, okay, quantum. Para saintis membuat penemuan yang luar biasa menggunakan fizik kuantum. Sebilangan teori fizik kelihatan mustahil, okay? Especially sekiranya yang kalau dalam saintis group kita tahu saintis fizik, okay? Kita divide kepada dua kategori. Satu classical. Apa tu classical? Yang macam kereta semua itu is classical, okay? Yang kita belajar atom, that is quantum, okay? So for some of them, mereka berasa quantum fizik adalah mustahil. Adakah begitu? Okay, a lot of mystery dalam quantum belum di-solve. Okay, a lot of kami punya equations, we have the equations, tapi belum ada eksperimen yang dapat prove. Okay, that's why we saying quantum is an ongoing. Okay, dia akan keep on berkembang. Mungkin hari ini yang kita baca dan esok kita baca is perainan. Okay, sebab why? We have a lot of theory, banyak equation, tapi belum ada. Some of them ada sudah eksperimen dia, some of them belum ada. Some of them ada sudah produk. Okay, so kita teruskan. Okay,
sebelum teruskan, saya nak showkan dulu kenapa kita ada kuantum. Kenapa kita tidak stick kepada classical physics saja. Kenapa ada kuantum. Okay. So saya showkan video klip saya. Lepas tu saya akan terangkan video klip tersebut. Okay. Okay. Boleh dengar? Tepat? Tepat dengar, boleh tap dalam box tepat? Okay, that's great. Okay. Kita pemula.
Oh, sorry. Tadi saya dengar cakap tiada bunyi kah? Okay. No sound. No sound. Alright. Okay. Oh, semalam kami check is okay. Alright. Never mind. Okay, never mind. Okay, tiada bunyi. Tiada. Okay. Tapi tadi kami sempat ada tengok sedikit berkenaan dengan the video kan. Okay, tiada bunyi. Nanti saya explain begitu. Nanti yang next video, okay, kita test betul-betul dulu lah. Okay, so yang sekiranya kita tengok tadi tersebut the video, okay, the video tersebut. Kenapa? Sorry sekejap. Hello. Boleh sharing tersebut. Okay, don't worry. Okay, tapi saya explain juga apa video tersebut. Okay, sekiranya, okay, saya share balik slide saya dulu. Okay. So, okay, according to this one, okay, siapa yang pemurah? Okay, tadi sekiranya tengok dalam video tersebut ada satu bendera. Okay, siapa yang murah-murah? Kenapa trigger ada quantum ini? Adalah Germany. Okay, Germany ini pada masa itu, okay, mereka meminta saintis, okay, mereka meminta saintis Planck, okay, untuk mencipta satu bab lampu, okay, and then yang boleh mencimat tenaga, yang mencimat kos tapi sangat terang. Okay, okay. So masa itulah mereka meminta Planck, okay, untuk cipta bab begitu, and then Planck pun cipta. Lepas tu dia rasa, okay, kalau saya guna classical theory ini dengan apa yang saya dapat, okay, adalah tidak menyetujui sesama, okay. So Planck, apa yang Planck buat ini? Planck buat Lewis, okay. Dia ada dulu dia punya produk, okay. Lepas tu dia buat Lewis punya teori. Kenapa? Masa itu, okay, saintis tersebut adalah mengenai cahaya sebagai macam partikel. That's why mereka guna itu apa? Cookies. Okay? Dalam video tersebut ada itu cookies. Okay? Sekiranya satu budak ambil satu cookies, ada satu cookies. Dua budak, satu cookies terbagi kepada dua. Tapi kalau ada infinity cookies, kenapa mereka guna cookies? Cookies itu adalah symbolize untuk cahaya. Okay? Symbolize untuk cahaya. Okay? Tapi sekiranya adik-adik sudah dalam fizik ataupun kita sudah biasa, cahaya memang bukan boleh dibahagi-bahagi begitu. Betul kan? Okay? Kenapa? Okay? That's why we come out with ada package. Okay? Actually, setiap tenaga cahaya, okay, adalah dalam package. Okay? And then setiap tenaga cahaya tersebut ada suhu, ada temperature. Okay? Ada suhu, ada temperature. Okay? So sekiranya suhu tersebut tinggi, adapun cahaya tinggi. Okay, maka package yang pun besar. Okay, sekiranya adik-adik tahu, okay, kita boleh apa tu tanning. Tanning adalah mungkin tidak biasa di negara kita, tapi ada untuk di negara-negara lain, especially model-model, mereka tidak suka kulit putih, mereka suka kulit yang gelap sikit. Okay, mereka kasih gelapkan kulit mereka. Macam mana mereka gelapkan? Mereka guna UV, ultraviolet. Ultraviolet, okay, adalah cahaya yang lebih tinggi, yang bertenaga tinggi, okay, daripada light yang biasa, okay, daripada yang kita punya visible light lah. Yang visible light maksudnya sekarang kenapa kita boleh lihat tu is all those called visible light, okay, yang kita boleh nampak, okay. So UV tu yang lebih tinggi, okay. Sekiranya cahaya yang lebih bertenaga tinggi, maksudnya dia lebih, suhu dia lebih tinggi, okay. Put in your mind, tenaga tinggi, suhu tinggi, okay. Soalan saya sekarang, okay, sekiranya tenaga tinggi, okay, dan suhu tinggi, adakah bermaksud lebih terang? Adik-adik cuba fikir, okay? Tadi saya cakap macam ultraviolet yang kasih untuk gelapkan kulit tersebut, okay? Adalah lebih panas, okay? Lebih panas dan tenaga lebih tinggi. Tapi adakah bermaksud cahaya dia, okay, lebih terang? Yakah tidak? Beritahu di dalam grup. Salah tidak apa? Cikgu kamu tidak marah juga? Ya kah tidak? Ya? Tidak? Ya? Lebih terang? No. Tidak? Ya. Okay. Alright. Okay. Actually sebenarnya
Sebab human, okay, kami sebagai manusia, okay, kami punya mata, okay, bukan semua jenis cahaya. Contoh infrared kita tidak nampak. Okay, mungkin binatang-binatang lain boleh nampak. Okay, begitu juga dengan ultraviolet. Okay, so tidak bermaksud kalau cahaya lebih, tenaga lebih tinggi, lebih panas, lebih terang. Tidak, no correlation, tidak. Okay, sebab ultraviolet dia bukan sangat terang. Because why? Untuk manusia kita hanya dapat tengok 7 visible light sahaja. Untuk kita membaca, untuk menengok, okay, visible light sahaja. Okay, apa tu visible light? Okay, yang kamu punya pelangi, okay, the one is the 7 colors of the spectrum, itu visible light punya region lah. Okay, so dia apa? Nanti ada bulk spectra juga dalam adik-adik punya. So put in your mind, okay, lebih tenaga tinggi, temperature suhu mesti lebih tinggi. Okay, tapi tidak bermaksud kita mau guna itu sebagai bulb. Okay, sekiranya kita semua guna bulb, okay, nanti semua meleculah kulit. Okay, so that's why dari sana Pram dapat dia punya mentor, bulb lampu lah yang sangat terang dan menjimatkan kos. Kenapa kita cakap menjimatkan kos? Sebab kalau tenaga sangat tinggi, okay, kalau kita guna tenaga sangat yang tinggi, bill elektrik kamu pun mahal juga, betul kan? Okay, so kami mau sangat terang dan tenaga dia optimum, okay, yang mencukupi, tidak membaju duit lah. Okay, alright. Okay, so lepas tu, okay, kita tengok berapakah besar atom, okay. Actually, siapa yang burang-burang menggunakan term atom ini? Actually, is Democritus. Democritus is not a scientist, okay. Democritus is not a scientist. Democritus is a philosopher, seorang ahli fisiologi, okay. Bukan saintis pun, okay. Dia burang-burang menggunakan term atom. Tetapi lepas Democritus memperkenalkan term atom ini, selama 2000 tahun, okay, 2000 tahun, 2000 years, atom ini tidak digunakan pakai. Kenapa? Sebab pada masa itu sains bukan sangat lagi berkembang. Okay, ada seorang filosofer yang lain, which is Aristotle. Okay, seorang filosofer yang lain. Dia cakap benda ini, dunia ini, jirim ini bukan dibuat daripada atom. Sebenarnya adalah 4 elemen, which is earth, okay, tanah, air, udara, dan apa? Satu lagi, api, fire, okay, 4 elemen, okay. Jangan baca itu, hafal itu. Sebab kenapa? Sebenarnya our jirim adalah dibuat daripada atom, okay. Yang itu yang betul lah, okay. So ukuran atom hanya dapat ditentukan sehingga abad ke-19, okay. Berapa saiz atom? Atom adalah sangat kecil. 0.5 nanometer. 0.5 nanometer. 0.5 nanometer. Okay, apa tu 0.5 nanometer? Tengok slide ini. Okay, human. You are here 1.75 meter. Tidaklah, saya 1.58 saja. Okay, contohlah. Okay, so apa yang kita boleh lihat? Okay, yang atas-atas. Okay, sekiranya adik-adik tengok. Okay, yang atas-atas. Okay, di sini. Okay, yang sebelum mata ini, all this kita boleh tengok dengan mata kasar sahaja, okay. Kita boleh tengok lalat kan, lalat boleh, lebah boleh, bis boleh, lamput pun kita boleh, okay. Lamput pun kita boleh tengok. So lepas daripada ini, okay, lepas yang lagi kecil daripada 10,000 nanometer ini, okay, 10,000 nanometer ini, bakteria ini, DNA semua ini, okay, we cannot see it, okay. Quantum dot semua ini, okay, kita tidak boleh lihat. Macam mana kita nak lihat? Either kita guna mikroskop, okay, ataupun kita guna atomic force microscope, okay. Nanti mungkin sekarang di peringkat secondary, adik-adik belajar hanya mikroskop. Lepas kalau adik-adik sampai ke university, adik-adik akan nampak atomic force microscope yang lagi details, yang lagi mendalam, kita boleh lihat objek tersebut, okay, dan boleh melihat seperti beginilah, okay. Okay, macam COVID-19 virus tu kita tidak boleh lihat dengan mata lah, kita mesti menerusi instrumen, okay, okay. So boleh faham, tak dapat image sedikit berkenaan dengan apa itu nanometer. Okay, nanometer is -9. Okay, untuk semua yang belajar fizik, we know lah, -9 meter. Okay, ini, okay, actually ini juga explain yang menerangkan the video tadi. Okay,
Bora kereta orang ataupun objek kecil kita sebutkan sebagai zara. Okay? Sekarang kami nak bezakan klasikal dengan kuantum fizik. Okay? Mereka boleh berada pada titik ruang pada waktu tertentu. Contoh tadi contoh tadi. Okay, contoh tadi. Kenapa kami cakap, what's the difference between kuantum dengan klasikal? Okay, contoh ini gelas saya. Tadi saya simpan di sini. Okay, saya simpan di sini lah. Okay. So kalau klasikal fizik, saya boleh tahu gelas saya memang di sini. Kalau saya bergerakkan gelas saya tersebut, okay, slowly, okay, using your V equals to U plus AT, you boleh tentukan, okay, dengan sangat-sangat tepat, okay. Put that in your mind, kamu boleh tentukan dengan sangat tepat, okay, mesti punya, okay, kamu boleh tentukan, okay. Sekiranya kereta itu memejut pun you boleh tentukan mana kereta tersebut, okay. Contoh adik-adik, okay, mungkin kamu punya cikgu, okay, mau sampai kelas ke tidak, kamu tahu dia punya speed, you boleh tentukan bila dia sampai. Tapi di kuantum lain ceritanya, okay. Alright, okay, teruskan, okay. So bora pun boleh tentukan bila sampai ke lantai, okay, using your kinematic formula, you boleh tentukan semua all this, okay. Sekiranya gelombang air, gelombang bumi, okay, gelombang radio, okay, dapat tentukan tidak, okay, boleh, okay, masih boleh, okay, sebab mereka ada satu direction, okay, satu direction. So apa beza dengan zara dan gelombang? Apa perbezaan? Okay, sekiranya zara we call particles, okay. Sebelum tengok yang warna biru ini, yang warna brown color ini, okay. Sebelum berangga mereka begitu, sebelum berangga lah ini, okay. Serbas berangga, okay. Kemungkinan mereka pecah, okay. Okay, kemungkinan mereka pecah, ataupun mereka tidak pecah, okay. Mereka akan melantun, betul kan? Kalau itu untuk darah, okay. Contoh ini kereta lah, okay. Truk ini berangga dengan itu kereta. Dalam keadaan rehat, so kereta tu akan ke depan because this is zara, okay. Ini adalah particles, okay. Dia akan ke depan, mungkin dia meremuk, okay. So berpecahlah atom dia, okay. Sekiranya ini, this one is elastic collision, okay. So sekiranya macam begini, okay. So mereka tidak akan bercantumkan, okay. Mereka masih dua objek yang berlainan, okay. Cuma mungkin berpecah, okay. Tetapi sekiranya untuk gelombang, okay, gelombang, gelombang istimewa gelombang. Macam kami cakap lah, imagine, okay, imagine sebab cuaca hari ini panas, okay, imagine kalau kamu tengok horror movie, hantu, movie, cerita hantu, okay, kamu tengok itu orang berdiri di sana, okay, itu hantu boleh melintas, betul kan? Kenapa? Because hantu adalah gelombang. Okay, contoh, tapi saya tidak benar lah, okay, just contoh, okay, so adik-adik boleh faham kenapa yang dimasukkan melintas, okay, melintas dia boleh go through, okay, hantu tu boleh go through your body, lepas tu dia masih muncul sebagai hantu kan, dia tidak akan berpecah dalam badan kamu kan, okay, so gelombang dapat saling melintas, okay, semasa saling melintas, mereka dapat meningkatkan, mungkin, okay, mereka akan bercantum, okay, bercantum. Macam begini yang tadi, yang tinggi tu, okay, bercantum. Ataupun mereka tidak bercantum, langsung tidak ada efek. Mereka muncul sebagai bentuk asalnya pun akan terjadi. So that is keistimewaan gelombang, okay. That is keistimewaan gelombang. Tapi partikel, okay, zara tidak dapat berbuat begitu. Hanya gelombang boleh. Okay? Okay so far? Okay. Okay. Ya, thank you. Okay. So, apa keistimewaan cahaya? Cahaya, gelombang cahaya boleh pada masa yang sama boleh menunjukkan sifat sebagai gelombang dan pada masa yang sama boleh menunjuk sifat sebagai zara. That's why kami ada cakap duality. D-U-A-L-I-T-Y. Kenapa duality? Sebab dia ada dua jenis sifat. Pada masa yang tertentu, dia menunjukkan satu sifat. Pada masa yang tertentu, dia akan munculkan dua-dua sifat zara dan gelombang. Okay. Cahaya ini adalah sangat berguna. Contoh hari ini kita pergi ke satu kedai, ada pintu automatik. Okay. Itu adalah aplikasi quantum physics lah. Kenapa? Mereka menggunakan cahaya. Okay. Kalau ada blok sudah infrared tersebut, maka dia buka lah, dia boleh sense ada orang, okay. So kami cakap tersebut adalah aplikasi sudah fizik quantum. So photoelectric, adik boleh tahu sekejap sedikit apa kegunaan dunia quantum. Actually banyak di sekeliling kita, cuma mungkin
teori tersebut, okay, masih baru sebab saya difahami oleh cikgu adik yang merupakan subjek baru, okay. So, photoelectric. Kalau next time kamu pergi kepada pintu automatik, kamu tahu kenapa dia boleh bertindak begitu, because of what? Photoelectric effect, okay. Kesan photoelectric, okay. Pintu itu diblok cahayanya, ada orang berdiri di pintu tersebut, cahayanya diblok, okay, dia akan men-send signal untuk buka pintu tersebut. Okay, untuk membuka pintu tersebut. Okay, that is called photoelectric effect. Adapun ada rumah kita yang masa cahaya, masa waktu siang dia tidak terang. Okay, dia tidak nyala. Tapi lepas waktu malam dia nyala. Apa itu kesan? Photoelectric. Apa yang membagi signal? Bukan manusia. Okay, membagi signal kepada itu lita untuk on dan off adalah cahaya yang bekerja untuk kamu. Kamu tak perlu kerja langsung, okay? Cahaya yang bekerja untuk kamu. Guna apa? Konsep photoelectric. So, sekiranya kita pandai menggunakan cahaya, actually banyak barang yang kita boleh lakukan, okay? Kenapa? Cahaya itu ialah tenaga, okay? Cahaya is a form of energy, alright? Okay, so dunia kuantum ini, okay, tadilah Niels Bohr, okay, Heisenberg, Max Planck, okay, Einstein, Mogri, Schrödinger, Pauli, Paul Dirac, all these mereka semua ini adalah saintis yang sangat utama dalam quantum. Okay, so sekiranya minat what is quantum, okay, adik-adik boleh belajar semua ini. Atau boleh go through lah, boleh check apa ini orang buat, apa saintis ini buat, okay. But if you notice di sini tidak ada perempuan, belum ada wanita, okay. Sekiranya tengok barisan ini. But, okay, nantilah I tell you guys, okay. Of course sekarang ini kami cakap dulu punya abad lah, okay. Nanti lepas tu kita ada satu wanita. Tapi pada masa itu yang hot di dalam quantum punya topik is all these are the gentlemen lah, okay, lelaki lah semua, okay. Now, okay, kita sudah banyak ada teori-teori, you know what is photoelectric, okay. Kami cakap crazy and fun fact. Sometimes we call all those people belajar quantum adalah orang yang crazy and funny. Crazy, maksudnya kami cakap ada sosok sedikit. Okay, no, just kidding. Okay, bukan sosok sedikit lah. We feel that is funny. Why? Kenapa? Quantum physics adalah sesuatu yang kita tidak boleh melihat dengan mata. Okay, kita boleh nampak cahaya, kita nampak aplikasi cahaya, application of the light. Tapi kita tidak boleh nampak cahayanya dalam ada itu wavelength, dia punya gelombang, ada partikel ke partikel tersebut. Kita tidak boleh nampak, betul kan? Betul kan tidak? Ada siapa yang dapat boleh nampak cahaya punya gelombang dan partikel? Anyone? Bolehkah kita nampak? Tidak kan? Okay. Tapi bolehkah kita nampak kereta, nampak manusia, nampak burung? Boleh. Boleh. That's why when kita kasih terangkan something, hakikat cakap boleh tak? Okay, when kita terangkan something yang kita tidak boleh melihat dengan mata, kita cakap, itu quantum, itu cahaya, dalam dia ada package begitu, ada gelombang begitu. Orang lain fikir, quantum ini orang crazy lah, okay? Ini macam crazy, but actually it's not, okay? Kita boleh nampak a lot of application menggunakan quantum, okay? Tapi untuk melihat quantum, kita tidak apa-apa, sometimes sangat susah untuk membayangkan untuk orang layman yang bukan dalam physics, okay? Sangat difficult lah, very difficult, okay? Okay, so kenapa kami cakap a lot of very funny theory in physics quantum? Saya keluarkan beberapa lah, okay? So kalau kami first, okay, yang saya cakap di sini, teori zara maya. Bayangkan satu tempat kosong, okay? Physics quantum orang kalau kami di satu bilik kosong, tidak ada kerusi, tidak ada apa-apa, tidak ada meja, tidak ada apa-apa, okay? Orang classical physics akan cakap tempat ini kosong, okay? Tempat ini kosong, okay? But physics scientist akan mencakapkan tempat ini bukan kosong, okay? Bukan kosong, kenapa? Sebab kalau kamu boleh nampak bilik itu, okay, adapun dalam keadaan gerak, apakah kami cakap bilik ini penuh dengan tenaga jirim dan anti-jirim. Okay, what is anti-jirim? Anti-jirim is anti-particle. Dia adalah satu topik lain lagi, okay. Tapi yang paling penting adik-adik ingat, okay, bilik itu adalah dia kosong. Kenapa? Dia ada tenaga. Kenapa ada tenaga? Bukan maksudnya bilik itu boleh bergerak. Sebab dia ada cahaya. Cahaya itu adalah tenaga, okay. Dan di dalamnya ada cara-cara yang muncul dan terhapus secara rawat kerana tenaga tersebut.
Okey. Cara-cara itu terdiri daripada chirim dan anti-chirim yang muncul, sentuh, menutup dan hilang. Okey. Semuanya dalam seberpilihan saat. Okey. So itu dalam fizik kuantum. Okey. So apa-apa kami tidak akan cakap tempat itu kosong. Dia mesti ada tenaga, ada jirim dan anti-jirim. Dan jirim ini seling bertemu bersama, dia akan bertukar kepada bentuk lain, meletup, ataupun join together. Tapi adakah dia hilang? Sekiranya dia hilang, dia bukan hilang di dunia begitu. Dia adalah bergabung dengan benda yang lain, dia bergabung dengan lain ataupun dia merge dengan yang lain, ataupun dia terpecah kepada lebih kecil, But tenaga, we saying tenaga adalah conserve, What is conserve? Terpelihara. Maksudnya dia mungkin hanya berubah kepada bentuk yang lain, tapi dia tidak akan hilang dari dunia ini. Ingat hari ini kita makan everything, Contoh saya makan biskut hari ini, saya sudah makan tenaga, Tenaga tersebut tidak akan hilang. Kenapa? Saya sedang bercakap. Begitu juga dengan quantum physics, And then another crazy fun fact of the physics quantum. Actually there are a lot, Tengok ini. Siapa kena ini? Who is this? Where is what? Saya punya laser. Siapa kena ini? This yellow man. Minion. Minion. Alright. Yes, correct. Minion ini, when I look at the minion, saya tengok minion ini, saya akan terfikir. Not start. That is a minion. So, kalau saya tengok ini, minion ini, saya akan terfikir apa? Banana. Why? Because kedua-dua pun kuning. Warna kuning. Warna kuning. So, kenapa saya guna ini? Banana, that's the first reason. Banana, pisang memberi banyak tenaga. Sekiranya kamu sangat sibuk hari ini, you makan banana, it's giving you a lot of energy. That's why kalau adik-adik suka tengok badminton, saya suka tengok badminton so saya guna contoh badminton. So sport athletes ini, yang bermain badminton ni, lepas satu game mereka makan banana. Kenapa? Sebab banana, memberi banyak tenaga. So in Malaysia, dalam Malaysia, cahaya kita panas sepanjang tahun, kecuali hujan lah. So kenapa kita panas? Sebab matahari kita panas. Betul kan? Sebab kita di khatulistiwa, Kenapa matahari panas? Matahari panas bukan, ada orang yang banyak fikir, matahari panas sebab matahari adalah api, no, bukan disebabkan oleh itu. Matahari panas, kenapa? Beratnya yang sangat-sangat besar, beratnya yang sangat besar. Apa ialah major komponen untuk matahari? Hidrogen, gas hidrogen yang sangat-sangat tumbat dan berat menyebabkan matahari panas. Bukan disebabkan oleh api, bukan disebabkan oleh api, bukan cahaya matahari itu api. Disebabkan oleh hidrogennya yang sangat-sangat besar dan tumbat menyebabkan dia sangat panas, So disebabkan harian tarikan geologi yang sangat besar, yang sangat besar memberi tekanan yang luar biasa dalam matahari dan menyebabkan perakuran nuklear, nuclear fusion, yang menyebabkan dia sangat panas. Tetapi sekiranya, let's say like imagine, cahaya matahari kita adalah terdiri daripada 10,000, bukan 10,000, itu contoh saja. 10,000 gas hidrogen, berat 10,000 kilogram gas hidrogen. Sekiranya kita gantikan gas hidrogen ini dengan banana, dengan pisang, 10,000 kg juga dia punya berat banana. Adakah dia akan sama panas? Yes, dia akan sama panas juga. Kamu tukar hidrogen ini kepada pisang, yang sama berat, dia akan menjadi sama panas, sama panas, akan sama panas, 10,000 dengan 10,000 hidrogen dengan 10,000 banana ini, matahari kamu still is a matahari, you still feel very hot. So sekiranya kamu mau kasih kurangkan matahari yang panas, macam mana? Kurangkan berat hidrogen lah. That is the only method. That is the only way. Tapi sekarang soalan saya, tadi saya sudah terangkan kepada adik, So if you gantikan the hydrogen bagi pisang, dia akan jadi sama panas, betul kan? Ada yang mau ganti lepas ni kan? Pak, itu bukan soalan saya. Soalan saya adalah lepas hidrogen di dalam matahari diganti oleh pisang, sama panas. Tetapi adakah
Coba imagine. Okay, sekarang kamu punya matahari adalah pisang. Banyak pisang. Okay. Cuma imagine okay. Sangat panas lah sebab semua sudah digantikan kan. Okay. Tapi adakah kepanasan itu akan berkekalan? Macam berkekalan macam begini. 365 days pun panas. Adakah dia akan berkekalan? Yes or no? Tidak. No. Okay. Yes, correct. Jawapannya tidak. Okay. Ya, betul tidak. Okay. Dia tidak akan berkekalan. Kenapa? Hidrogen dan pisang perbezaannya, okay. Murah-murah adalah sama panas lah. Sebab kenapa? Hidrogen boleh berlaku perakuran. We call a fusion. Okay. Boleh berlaku perakuran. Tetapi pisang tidak boleh. Okay, pisang kamu sudah guna lah, okay. Pisang kamu tidak akan muncul lagi pisang baru lah, contohnya begitu, okay. So pisang tidak boleh berlaku perakuran. That's why kamu punya cahaya akan semakin kurang, tenaga pun akan semakin kurang dan semakin sejuk lah, okay. Boleh? Okay. Kita teruskan alright. Okay. Ini kedua sudah kan? Yang ketiga. Okay. Siapa ini? Siapa tahu? Who is this gentleman? Usain Bolt. Pardon? Siapa ni? Boleh jawab saya? Usain Bolt. Yes, Usain Bolt. Very good. Okay, Usain Bolt. Okay. Dia adalah seorang Jamaican. Okay, Jamaican. Okay. Sebanyak rekod yang telah dipecahkan. Kenapa? Dia merupakan pelari yang paling cepat di dunia. Okay. Setakat ini untuk 100, 200 and 4 times 100. 4 darab 100 meter. Okay. Sangat-sangat cepat lah. Okay. Yang dapat lari sangat-sangat cepat. Kenapa saya guna Usain Bolt dalam contoh ini? Okay, kenapa? Sebab fizik kuantum berkata, okay, lebih pantas anda bergerak, lebih berat anda rasa. So sekiranya ada adik-adik yang suka berlari okay, contoh sekarang berat kamu 40. Sekiranya kamu berlari sangat pantas, kamu akan berat, okay, sekiranya ada satu track, okay, cuba imagine, track itu semua ialah berberat. Okay, track itu semua ialah berberat. Mula-mula when you are static, okay, kamu ada 40. Masa kamu berlari sangat cepat, okay, you akan perasan kamu punya berat akan meningkat. Okay, because of what? Okay, fizik kuantum menjarangkan bahawa berat Usain Bolt di track lebih besar, okay, masa dia lari di track adalah lebih besar daripada berat beliau di atas penumpang. Kenapa? Because Einstein berkata, okay, E equals to mca. Jisim dan tenaga adalah perkara yang sama dan boleh bertukar satu sama lain. Okay. So that's why, okay, sekiranya anda menggunakan lebih banyak tenaga pada objek yang bergerak pada kelajuan cahaya. Sebab kenapa saya hanya boleh guna Usain Bolt? Sebab dia memang sangat cepat. Walaupun tidak sampai cahaya, okay, but that is the only man that we can think of yang sangat cepat, okay. Bergerak pada kelajuan cahaya, tidak akan bergerak lebih bandas. Tapi tenaga tambahan digunakan untuk menangani jisim objek yang semakin meningkat. That's why Einstein bercakap di sini, okay, kita sekiranya, okay, kita tidak boleh melebihi daripada kelajuan cahaya, okay, according to Einstein. Kenapa? Walaupun kamu lebih laju daripada cahaya, okay, walaupun kamu rasa kamu bagi tenaga lain lebih lagi untuk dia lagi laju lagi. For example, kamu punya lampu, kami bagi dia tenaga yang lebih, okay, dia boleh bergerak lebih laju ke tidak? Dia tidak akan dapat bergerak lebih laju. Kenapa? Tenaga tambahan yang kamu bagi kepada lampu tersebut adalah untuk menangani jisim objek yang bertingkat. So that's why untuk cahaya yang paling laju is kelajuan cahaya. Okay? Sampai sekarang kita tidak boleh cakap cahaya bergerak lebih laju daripada 3 exponential 8. No such things. Okay? Itu ialah yang maksimum. Kenapa? Tambahan apa yang kamu bagi kepada cahaya tersebut, okay, dia akan untuk menangani jisim objek yang meningkat. Okay? Sebab semakin cepat dia bergerak, jisim dia pun akan meningkat. Kenapa? Because E equals to mc squared. Okay, and then entanglement ataupun entanglement is in physics we have a lot of the terms. Okay, entanglement, okay, wormhole, string theory, okay, lubang cacing, okay, wormhole, okay. So
entanglement ini, okay, adalah satu sekarang yang keep on, we have the experiment on that, okay. Kita tahu bahawa entiti yang bergerak paling pantas adalah ringan, okay, yang paling pantas adalah ringan. Walau bagaimanapun keperkutan, okay, or we call it entanglement quantum, menunjukkan bahawa cara-cara kecil berinteraksi antara sama satu lain pada kadar yang lebih cepat daripada kelajuan cahaya. Okay, sehingga tidak dapat diperlihatkan tanpa persanda antara satu sama lain. Okay, tadi Albert Einstein cakap yang paling cepat you boleh bergerak is laju cahaya. Okay, laju cahaya. Tapi arah saintis yang keluar, okay, John Brown cakap, no, we have entanglement. Entanglement ini adalah apa? Entanglement ini sangat penting. Okay, kenapa saya cakap masih dalam research, okay, dalam study. Sebab kalau entanglement boleh berlaku, maksudnya lebih daripada cahaya, maka internet speed kita akan menjadi lebih laju. Okay, akan menjadi lebih laju. Okay, sangat-sangat pantas. You klik saja, okay, sudah download habis. Okay, sekarang kita masih guna speed of light. Okay, masih guna speed of light. Sekiranya entanglement percaya, okay, maksudnya kita boleh menangani teori Albert Einstein sebelum ini yang di mana laju akan lebih laju daripada apa? Laju cahaya. Okay, nantilah kemungkinan 5 years, 10 years or anytime we have this new speed of the particles. Okay, alright. Entanglement ini sangat lucu. Okay, nanti saya ada video dia lah untuk entanglement. Okay. Okay, so untuk cahaya, okay, sebelum saya cahaya, or we call it photon, okay, saya ada introduction sedikit dulu. Okay, apa itu cahaya? Kami tahu lah yang kita boleh nampak cahaya matahari is cahaya, betul kan? Photon. Okay, next time you can say cahaya is photon. Okay, photon, F-O-T-O-N, or in English is P-H-O-T-O-N. Okay, so saya nak tanya, masa adik kena remote control untuk buka TV, buka aircon, adakah ialah menggunakan cahaya juga? Yes, correct. Okay, infrared. Okay, cuma cahaya itu tidak boleh dinampak oleh kami. Sekiranya kamu mau nampak macam mana? Hari ini kamu boleh menggunakan remote control kamu. Nampak screen saya? Ya, yeah. Okay. So this one, okay, yang sekiranya remote control ini, okay, kamu tengok satu lampu ini, okay, this is the infrared, okay, this is the infrared. That's why when you tekan, okay, we see, kalau saya tekan begini, okay, you cannot see anything. But if you use your camera, yang boleh tengok infrared, kamu boleh lihat dia dari your handphone lah, okay, your handphone, kamu boleh lihat dia adalah kemerah-merahan, okay. So ini ialah konsep photon, okay. Itu adalah contoh-contoh lah foton. Okay, yang sekiranya itu satu contohnya. And then X-ray. Tahu apa tu X-ray? Tahu kan? Mesti tahunya. Alright, X-ray. Okay, X-ray juga ialah foton. Okay, X-ray juga ialah foton. That's why foton ini sangat besar. Okay, X-ray itu foton. Okay, tengok human punya turang semua-semua tu. Microwave. Microwave yang untuk memasak makanan itu ialah foton juga, okay? Dan sekarang soalan saya, kami cakap radioactive material yang boleh membunuh macam uranium, cobalt-60. Adakah itu ialah foton? Gamma ray, ataupun kami cakap gamma ray. Is that a photon? No. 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 Okay, jawapannya ialah yes. Okay, yes. Okay, yang menyebabkan apa dalam satu Marvel punya story ada yang apa orang one giant man Hulk, yang warna hijau tu apa nama sudah? Hulk. Okay, ya betul lah saya. Okay, kenapa Hulk menjadi Hulk? Is a scientist. Okay, sekiranya adik-adik ada tengok itu story. Okay, is a scientist, right? Okay. Shrek, saya tidak tahu sudah yang dia saintis tu yang bertukar menjadi orang hijau yang sangat besar because of gamma ray, the one. Hak kan? Saya rasa is hak kan? Okay, ya,
dia kenapa dia orang biasa macam kita, okay? Macam biasa orang kita. Lepas dia buat eksperimen gamma tersebut, okay? Dia menyerap semua gamma punya tenaga, okay? And then dia menjadi hak, okay? Yang ada luar biasa lah, luar biasa punya tenaga, okay? So in that gamma ray tersebut actually merupakan foton juga. Okay, merupakan foton okay, merupakan foton, okay. So sekiranya, okay, in future put in your mind, okay, ingat ini konsep, okay. Berapa cepat gamma ray, berapa cepat X-ray, berapa cepat infrared, berapa cepat cahaya kamu? Jawapannya hanya satu saja, speed of light, okay. Cahaya which is 3 approximately, okay, kira-kira 3 exponential at, okay, satu sahaja hak lajunya. Okay, walaupun dia gamma kah, okay, dia X-ray kah, okay, apa jenis cahaya merah kah, cahaya hijau kah, cahaya putih kah, ultraviolet kah, satu sahaja. Sebab foton hanya ada satu. Yes, haraju cahaya 3 exponential x. Yes, correct. Okay, itu sahaja. Okay, kenapa, apa yang membezakan gamma dengan lampu biasa? Kenapa gamma boleh menyebabkan saintis itu menjadi hak, okay, yang luar biasa? Kenapa? Because of what? Because of gamma contains a lot of energy, mengandungi tenaga yang lebih tinggi, okay, panjang gelombang yang lebih tinggi berbanding dengan cahaya yang lain. But mereka adalah same family yang besar, which is photon, okay, photon, okay. Ingat, semua photon, okay, mempunyai hak laju cahaya yang sama. Boleh? Okay, alright, okay. Alright, okay, teruskan. Okay, so untuk sehingga hari ini, okay, tidak ada eksperimen yang mendapat mengukur kedua-dua aspek pada masa yang sama. Oleh itu kita tidak pernah melihat campuran cairan gelombang. Sebab kenapa? Tidak ada eksperimen yang boleh measure, okay, yang mengukur kedua-dua aspek zarah dan gelombang pada masa yang sama. Okay, so kita hanya boleh lihat kesan, okay, the aplikasi, tapi kita tidak boleh mengukurnya. Okay. Okay, so ini is a Thomson. Okay, he is Thomson. Okay, kenapa? Dia guna tube clock ini, okay, untuk tengok elektron. Okay, ataupun kami cakap cathode ray tube lah yang dalam TV yang lama-lama dulu. Okay, you have a cathode ray tube, okay, untuk mentengok elektron. So you lihat this gambar, ada lihat gambar ini. Okay, yang warna hijau itu is elektron. Elektron ini sebab dia sangat ringan, okay, so dia boleh terpesong oleh medan elektrik atau medan magnet. Okay, elektron adalah merupakan yang kita sering belajar lah dalam fizik kuantum. Okay. Okay, so tadi saya cakap tidak ada saintis, right? Saintis the wanita dalam the fizik kuantum. But in 1898, okay, in 1898, we have this very impressive lady, okay, Marie Curie, okay, 1898, okay, dia adalah satu-satunya, the only scientist wanita yang sampai hari ini yang mendapat 2 anugerah Nobel in kimia and fizik. Kenapa? Sebab when we talking about atom, elektron ini, dia sering berkaitan dengan kimia. Okay, dia mendapat 2 anugerah Nobel, which is very amazing. Okay, dia mengetahui bahawa unsur-unsur tersebut memancarkan sinaran secara spontan dan berubah menjadi unsur yang berbeza. Okay, dia find out this theory. Okay, dia boleh secara spontan dan boleh menjadi unsur yang berbeza. So lihat gambar ini, look at this. Software conference is all with all these scientists, okay, all these quantum scientists. You see, she is the only lady, okay, with Albert Einstein, okay, Lorentz, okay, Planck, all those, okay. She is the only lady, okay, Madame Curie, okay, she is the only lady, okay, yang dalam gambar ini, betul kan? Ataupun yang saya termiss, tidak kan? Okay, the only lady, okay. So that's why, kalau very impressive lah, okay. Sebab dulu we don't have so many lady scientists, okay. But she's the only one, okay. But nowadays we have a lot lah, okay. Nowadays we have a lot, okay. So adik-adik boleh ambil iktibar dari sana lah, okay. So ini E equals to HF, okay. Saya tak mau sentuh banyak because I don't want to sentuh banyak apa berkaitan dengan formula-formula. H ini adalah satu pemarah, F adalah frekuensi. Okay, tadi yang seperti apa yang saya cakap, speed of light, cahaya, hak laju cahaya sentiasa sama. Yang membedakan mereka hanya mereka punya frekuensi sahaja. Okay, frekuensi sahaja. Okay, masih ada masa lagi kan? 18 minit. Okay.
banyak saudara kami mencakapkan bahawa all this, okay, saintis yang mau saya bersentuh terlampau banyak, okay. So ini adalah cara yang bergerak di dalam teori kuantum, okay, as a particle and a wave, okay. Saya kepada kami berehat sekejap, okay. Kami tengok ini dulu, quantum teleportation, okay. Quantum teleportation. Apa tu quantum teleportation? Quantum teleportation, teleport. Sekiranya adik-adik ada main itu game teleport, maksudnya hari ini kamu adik-adik di Sempurna atau di Tawau, okay. Saya nak kirim saya punya barang kepada adik-adik, okay. Contohnya, alright. Okay, mungkin saya kirim kepada Rowena, okay, Andi, okay. So if I have this technology teleport, maksudnya saya tahu tempat kamu, saya terus kirim kepada kamu. That is teleport. Okay, we don't need to wait the Grab, we don't need to wait for post radio, okay. That is teleport, okay. Boleh tengok ini video dulu, okay. What is teleport? Okay. Boleh bagi tahu saya sekiranya nanti tidak ada bunyi lagi. Ada bunyi kah? Tiada. Sorry? Tiada. Tiada. Tiada bunyi. Baik pernah. Usually is okay. Oh, I know because I use your phone. Okay, nanti ulang. Losing this connection. Disengage your device. Okay, ini Star Trek, okay, is a movie yang sudah sangat quite for sometimes, okay. Mungkin adik-adik pernah tengok movie ini, pernah kan? Adakah? Mungkin dia pernah, sangat old movie, okay. Never mind, it's okay. Saya bagi satu yang lebih soon, okay. So next time when you watch this style of movie, okay, Harry Potter, siapa tahu Harry Potter? Who doesn't know Harry Potter? Semua tahu kan? Okay, Harry Potter, okay. Dari zaman saya sudah tahu is Harry Potter. So Harry Potter is a sangat movie yang sudah sangat lama lah, sampai sekarang pun very famous. In Harry Potter itself, there is teleportation. Okay, saya contoh okay. So next time when you watch this kind of movie, okay, boleh apa? Boleh tengok what you can use. Coba imagine actually how is the physics, quantum school, and etc. at the back, okay. So okay, this is the
Okay, tak perlu tengok habis lah. Okay, cukup. Okay, so you know what is teleportation sah? Tapi in Harry Potter we don't call it the yang magician, all those they don't call it. I teleport you to somewhere else. I teleport you. No, they don't use that term. Mereka dia guna term saintis begitulah. They call apparition. Okay, magicians begitulah apparitions. Okay, tapi actually apa konsep tersebut? That is teleport. Okay, that is teleportation. Okay, now we look at macam mana teleportation boleh berlaku, okay? Can I teleport myself to you, okay? Or what is the achievement, okay? Apa sudah pencapaian teleportation hari ini? Okay, sekiranya saya tengok teleportation ni, okay? Kita tengok balik slide tadi, alright? Wah, where is my slide? Okay. Kenapa slide saya tiba-tiba hilang? Okay, sorry. One moment. Okay, so if I look at teleportation, okay, actually teleportation ini banyak formulanya, tapi saya cembat ini, okay, saya rasa ini movie, sorry, not movie, this cartoon, okay, it's a very good explanation, okay. Contoh Alice lagi, okay, contoh Alice lagi ya, Alice ini ya, okay, orang di sebelah ini sangat mengacau. Okay, so Alice ini dia ada satu, can see my slide? Dapat nampak slide saya? Boleh kan? Nampak. Boleh. Dapat. Nampak, saya kasih pusatkan sedikit. Okay, Alice ini, okay, dia ada satu photon yellow, okay? Okay, Alice this lady Alice okay? So Cherry has a pair of blue electron. Cherry itu orang lain dia ada satu pasang tadi Alice satu saja yang warna yellow. Dia ada satu pasang, okay? Satu pasang pool of electrons that are entangled, okay? In physics sometimes very funny, okay? Kalau let's say seorang, okay, now I have a boyfriend, okay? Contoh I have a boyfriend, okay? If I want to say I am entangled, next time we can use this term lah, okay? Yeah, you say, kalau saja I'm entangled with my boyfriend, kenapa? Means that kamu punya kefahaman adalah sama. Means that kalau hari ini kamu pergi dating, okay? Okay, let's say your girlfriend belum cakap dia mau makan McDonald, but you already dapat tahu your girlfriend mau makan McDonald, then you cakap to your girlfriend lah, jom kita pergi makan McDonald. Then means that what? Okay, you are entangled. Okay, girlfriend kamu tidak bagi tahu kamu dia mau makan McDonald, but you can know it. That's why we call entangled. Kenapa? Means that you sharing the same characteristic and same kind of thinking, which you can share your information even though you didn't talk. Okay, that is entangled. Okay, so that is means by entangled. But bukan saya galakkan kamu pergi dating. Okay, it's just an example. Nanti cikgu kamu marah pula saya kenapa galakkan kamu pergi dating. No, entangled means that you have same kind of thought, pemikiran yang sama walaupun you tidak berjabat, dia boleh faham. That is entangled. Okay, so as in physics, what is entangled? Means that they are showing the same kind of characteristic in the photons. Okay, so apa yang Cherry buat ini? Cherry kasih memisahkan A dengan B. Very bad, right? Okay, Cherry memisahkan A dengan B. Dia send satu A kepada Alice. Okay, Alice tadi ada sudah satu P kan? Okay, ada satu P sudah kan? Okay, dia send kepada Alice satu. Okay, guna photon express, okay, dia send kepada Alice. Dia send juga, Cherry ni send juga kepada Bob, okay, kepada satu Bob, okay, satu kepada Bob, alright. So Bob ini apa yang dia buat? Dia simpan ini ke dalam dia punya crystal memory bank, okay, dia simpan macam di satu tempat okay, B, okay. Alice and Bob's relation is cordial, but somewhat distance, okay. Mereka tidak bergerak mereka tidak bersama, okay. Mereka jauh berpisah.
Mungkin satu di Europe, satu di Malaysia. Contohnya lah, okay? Sangat jauh. Okay? So at least sekarang mengandungi dua benda. Satu ialah A dan satu P. Yang sebelum ini dia adalah kan. Okay, Bob hanya ada satu. Begitu. Satu sahaja. Betul kan? Okay. So lepas itu apa yang berlaku? As the blue photon at least receive collides with yellow photon. Biru ini berangkat dengan warna yellow photon tersebut, okay? And then at least begin measure itu event, dia dapati, okay? Dia dapati bahawa apa? State of her photon has been teleported to Bob, okay? Tadi Bob tu hanya ada satu B sahaja, right? Okay, dia dapati, okay? Dia dapati bahawa keadaan dia punya photon P dengan A sudah diberi kepada Bob. Okay, at least measuring of the event affects Bob far away photon changing its state. Okay, so that's why before and after, okay, that Bob tengok, Bob can determine that his photon has changed. Okay, dia tahu semua kenapa dia simpan di dalam the memory, crystal memory bank. Okay, so dia tahu dia sudah berubah, state dia sudah berubah until at least send him 2 bits of information over an optical fiber. Apa itu optical fiber? Sekarang most of your internet Uni-Fi tersebut adalah menggunakan optical fiber, which we use photon. Okay, kita guna photon. Okay, so Aris pun memberitahu Bob tersebut, your state, kamu punya state photon tersebut P sudah berubah. Okay, melalui optical fiber. And then Bob pun dapati, okay, dia punya photon sudah berubah dari biru kepada kuning. Okay, the end of the story. Okay, so what is the teleportation sekarang yang kita dapat buat? Sampai sekarang kita tidak dapat lagi send partikel yang besar macam human. Okay, we have certain size yang hanya dapat bergerak dalam laju cahaya. Okay, sekiranya yang bergerak dalam laju cahaya, yes, is possible. Okay, but sekiranya bukan, then it's not possible. Okay, quantum tunneling. Quantum tunneling ini, okay, contoh tengok classical physics untuk sampai ke sini kita mesti mau memanjat bukit ini and then go up and go down, right or not? Tapi untuk quantum tunneling kita boleh terus timpus begitu. Terus timpus gunung ini kita tak perlu kita boleh tembus gunung ini, okay? Tengok satu animation di sini. This is a very interesting animation. Okay, lepas kamu tengok animation, you tell me okay, brainstorm sedikit, lama sudah sedia tanya soalan. Okay, brainstorm sedikit, apa yang berlaku? Dapat nampak sudah screen saya kan? Okay. Well, hello. No. I've been in prison for 20 years. You know the routine when you get sent back. Where's Henry Allen? He's where you'll be soon. Heaven. Are you familiar with the movies Speed, Keanu Reeves, Sandra Bullock? See, you're the bus and that's the bomb. A kinetic bomb, actually, and if you go below 600 miles per hour, it'll explode. Same thing happens if you try to remove it. Ooh, is that him? Run! He wasn't lying. That thing's linked to a speedometer and it will blow if you stop moving. Well, I can't run forever! There's gotta be a way to get it off here without damaging it. Hey, you see any walls nearby? Why? Because I need you to run into one. Or more accurately, through one. What? If you vibrate at the natural frequency of air, your body, your cells will be in a state of excitement that should allow you to phase right through that wall, leaving the bomb on the other side. Should? You can do this. I believe in you. I can't. Listen to me, Mary. Breathe. Breathe. Feel the air. Feel that wind on your face. Feel the ground, your feet, lifting you up, pushing you forward in the lightning. Mary, feel the lightning. Feel its power. Its electricity pumping through your veins, crackling through you, traveling to every nerve in your body like a shock. You
Mary? Oh, that felt weird. Oh. Okay. So kembali lagi kita. So tengok just now itu the kena. What is that animation? Kena. Flash. Ya, Flash. Okay. Ya, betul-betul. Okay, is a drama yang ada episode. Okay. So tadi kan. Okay, saya lupa nama all those characters. Okay, saya ingat the first sahaja. Okay. So tadi ada satu orang yang jahat lah. Okay, we know that. Okay, dalam majlis itu dia simpan satu bom. Okay, a bomb on the hand of the Flash. Right or not? Okay, and then dia bagi tahu Flash tersebut, okay, is a very bad guy, okay, dia bagi tahu Flash tersebut, okay, sekiranya kamu tidak mau bom ini meletup, kamu mesti berlari dalam speed 600 miles per hour, okay, 1 jam mesti dalam the speed 600 per jam lah, okay, so you must keep running, tapi that's why Flash cakap takkan saya mau running forever in this world untuk dia tidak meletupkan, okay, and then dia memang tidak boleh tangkap, okay, dia boleh menangkap, that's why once Flash dapat itu dia terus berlari, kenapa? Dia tidak mau sesiapa dalam majlis tersebut tercedera because of that bomb, right or not? Okay, dia sendiri pun mati, nanti orang di dalam pun mati. Sesuai dia kena berlari, right or not? Okay, and then dia punya kawan-kawan memberitahunya, okay. So kalau kamu nak, okay, dia berlari sampai safe lah, tidak ada orang sudah, okay. If you want to, kamu kena terpisah daripada bom tersebut, okay, you must be running at the speed of lightning. Lightning itu adalah kilat. Apa raju kilat? Kilat itu foton kah tidak? Is that a photon? Photon. Yes, photon. So photon means that is speed of light, right? Betul kan? Okay. So kamu mesti mau mencapai cahaya, mencapai laju tersebut. And then Flash pun cakap, dapatkah saya begitu? Dia cakap, imagine you are the air. Okay, vibrate with the air. Okay, misal kamu punya badan adalah sangat light, but only can be done by Flash lah. Hanya Flash yang dapat melakukan. Sebab kenapa? Baju dia yang lain kan? Okay. That's why Flash dia sudah muncul sebagai macam dalam konsep itu. Flash sudah muncul satu photon. Okay, satu foton. Dia bukan lagi satu manusia, objek yang besar. Okay, satu foton. That's why when it is moving a photon, okay, itu jam adalah benda asing, right or not? Dia sendiri satu badan is satu foton, right or not? Dengan baju dia tersebut, okay, satu foton. That's why dia boleh, the jam ditingkatkan oleh dia. Okay, the jam ditingkatkan oleh dia tersebut. That's why jam itu static saja dia akan meletup. And then Flash is safe lah. So konsep tersebut is the concept photon, okay? Apa yang digunakan oleh konsep Flash di dalam tersebut, satu lagi we call it tunneling. Tunneling, dia boleh menempusi kereta tersebut, tapi belum dicapai, okay? All this is, we have the theory, okay? We only can be done by photon, okay? But not by human yang besar, okay? Not by human yang besar, okay? Ataupun objek yang besar, kucing yang besar, apa-apapun. But actually all these experiments are undergoing. Ada saintis yang cuba send tikus, okay? It's all these undergoing experiment which we can study, very interesting, alright? Okay, so sedikit berkaitan dengan aplikasi, sorry, saya rasa sudah jam 11, tapi the last slide from me already. Okay, so apakah aplikasi fisik kuantum? Okay, your handphone, alright, your handphone, your handphone, your laptop, okay, your GPS, okay, your supercomputer, okay. I don't have a supercomputer lah, okay. Compass biology is very interesting. Kenapa? Compass biology is not by our human, but by burung, sejenis burung, okay. Dia melalui cahaya, dia tahu dia punya arah. Manusia tidak tepat lah, manusia biasa tidak tepat, tapi burung, sejenis burung ini, okay, dia dapat melihat dari cahaya, dia tahu ini utara, selatan, okay. So that is a few ideas of the physics quantum, okay. Actually physics quantum adalah satu topik yang sangat besar, Pak. Hari ini saya memberi pengenalan sahaja, okay.
Alright, okay, that's all from me. Okay, sekiranya adik-adik ada soalan boleh jawab. Saya serah balik kepada our moderator. Okay, Cikgu Umaira. Oke, terima kasih diucapkan kepada penceramah kita pada hari ini, Profesor Madia, Teknologis Profesional, Dr. Chi Hui Ken, atas perkongsian ilmu yang sangat bermakna dan sungguh bertenaga sebentar tadi. Okay, next, kita akan buka kepada sesi soal jawab. Untuk itu, sekiranya ada sebarang kemusykilan, para pelajar bolehlah mengajukan soalan kepada penceramah kita pada hari ini. Okay, saya akan membacakan soalan-soalan yang diajukan di ruangan chat. Untuk itu diingatkan semula kepada pelajar yang ingin bertanyakan soalan, boleh perkenalkan diri terlebih dahulu dengan menyatakan nama dan sekolah anda, diikuti dan soalan anda lah. Okay. Saya akan bacakan soalan pertama, dia ada tanya tadi. Semasa ceramah berlangsung. Okay, soalan yang pertama dari Wan Haikal dari SMK Datuk Panglima Abdullah. Okay, dia bertanya, fizik kuantum ada kaitankah dengan gas? Sorry, apa gas? Dengan gas, dia cakap gas. Dia fizik kuantum tadi dia ada kaitankah dengan gas? Oh, fizik kuantum ada kaitan dengan gas. Not really. Fizik kuantum ada kaitan dengan foton sahaja. Okay. Foton. Okay, yang lain ada soalan? Boleh ajukan soalan di ruangan chat. Adapun soalan bukan berkaitan dengan fizik kuantum, soalan-soalan berkaitan dengan how you want to study fizik kuantum pun boleh juga. Apakah itu string theory? Okay, apakah kaitan string theory? String theory is a part of the fizik kuantum. Okay, string theory ini adalah still, okay, dia adalah satu theoretical dalam satu konsep teori lagi lah. Okay, actually string theory ini dia adalah string benang, okay, sikit benang, okay. Dia adalah mencapapkan dengan dimension kita punya universe, okay. Sekiranya kita belajar untuk sekarang biasa lah, okay, we have 2D, we have 3D, okay. Tapi string theory ini dia boleh membincang universe kita sejalan another 2 or 3 dimensions, boleh sampai 6, 7, okay. Sekiranya kita lihat seperti biasa, okay, only we look at this point, this is 3D, we can touch it and etc. That is a 3D, okay. By using string theory ini, okay, dia boleh dia boleh menerangkan universe ini in 6 sampai 7 dimension. But string theory is a theoretical framework, okay, masih dalam teori juga, okay, ada simulation, okay, but it's still in a theory, okay. I think that's fun. Is that okay? Okay, ada soalan lagi dari Ahmad Tarmizi bin Muhammad Sabri, dia ni dari SMK Datuk Panglima Abdullah. Dia tanya, why black hole is so dense? Okay, why black hole is so dense? Okay, apa itu black hole? Okay, black hole adalah kami cakap black hole ini kenapa dia sebab lubang hitam. Okay, lubang hitam ini adalah banyak star, bintang, okay, bintang. Our sun, okay, our matahari, okay, juga merupakan satu bintang, okay. When semua bintang ini tersebut mati, okay, mati, okay, bintang ini adalah sangat berat, okay, sangat berat, very very massive, sangat berat. Okay, so when bintang ini mati, tidak ada tenaga sudah, dia sudah mati, dia tidak boleh menyala lagi, okay, habis sudah dia punya fuel, dia punya bahan api, okay, dia punya bahan api sudah habis, okay, bahan api dia sudah habis, maksudnya dia sudah mati lah, tapi masih dia ada kerangka lagi, okay. Let's say kamu punya kereta, habis minyak, but you still have your kereta di sana, cuma dia tidak boleh bergerak, kami cakap mati enjin lah, okay. But your kereta still there, okay. Apa terjadi dengan bintang yang sudah mati ini? Dia akan diserap oleh black hole tersebut, okay. Dia akan diserap oleh black hole tersebut, okay. So when there are a lot of this star, okay, when a lot of this star sudah mati, okay, dia diserap oleh black hole tersebut, sesuai dia punya gravity sangat-sangat tinggi, okay. Gravity dia sangat-sangat tinggi, okay. Light yang masuk,
okay, pun tidak boleh escape, okay, dan dia boleh masuk pun boleh escape, okay. Dengan itu sebabnya dia menjadi sangat-sangat dense, okay, kenempatan yang sangat-sangat tinggi because of dia punya berat. Berat dia dari mana? Bintang yang mati, okay, boleh? Oke, ada next soalan daripada Amira Izati dari SMK Kuala Tawau. Lohong hitam samakah dengan jasad hitam? Soalan Lohong hitam samakah dengan jasad hitam? Lohong hitam, jasad hitam is black body. Lohong hitam in English, what is that? Lohong hitam? Lohong hitam. black hole. Black hole, okay. Black hole and black body, okay. Black hole and black body, adakah sama? Actually is different things, okay. Black hole tadi yang tadi kami cakap lubang hitam tersebut, okay. Lubang hitam tersebut, okay, yang mengirap semua bintang yang mati, okay. Apa tu black body? Black body, okay. You can create a black body yourself, even though at home, okay. Sekiranya kamu ada satu barang, kamu kasih gerakkan dia semua hitam, semua hitam. Okay, we call it already a black body. Why? Black body boleh menyerap semua cahaya, that we can call it a black body. Okay, that's why you can create a black body yourself, but you cannot create a black hole lah. Okay. Oke, soalan seterusnya dari Iskandar Aiman bin Idrus dari SMK Tawau. Menurut fisik kuantum, bolehkah kita merentasi masa or time travel? Yes, it is possible. Everything is possible in physics, okay, in physics quantums, okay. That's why tadi sekiranya kita cakap wormhole, okay, dalam sejarah theoretical science, okay, foton boleh membuat tersebut, cuma untuk manusia yang besar masih dalam kajian, okay, masih dalam kajian, okay. So if one day we can merentasi human mass, we can ignore that, then according to this theory, it is possible. Okay, so adik-adik, depend on you lah. You ada generasi hadapan yang akan buat perkara ini lah. Okay, of course you are still doing that, or not? Okay, so the next question. Next question dari Ahmad Tarmizi lagi. Why light can escape? Oh, what light can escape in a black hole just now kan? Okay, actually what light can escape, okay, itu juga untuk seorang adik Tarmizi yang seterusnya. To light has a mass. Itu dua jawapannya adalah satu pengenal explanation dia sama, okay? Sebab light is not massless. Apa tu light is not massless? Cahaya ini actually mengandungi berat, okay? Cahaya ini mengandungi berat, okay? Dia bukan massless, okay? Bukan massless. Kenapa dia bukan massless? Sebab kami cakap cahaya muncul sebagai zarah dan gelombang. When zarah dia ada mass dia sendiri, okay? Cuma in peringkat lower in secondary, okay, sekolah menengah, okay, pengenalan tu kami selalu abaikan berat untuk cahaya. Actually cahaya ada mass, okay, ada berat. So when cahaya ada berat, dia boleh ditarik oleh gravity yang sangat tinggi. That's why dia tidak boleh escape dalam black hole. Okay? Okay, next question dari Khairin Kamalia dari SMK Datuk Panglima Abdullah. Lohong hitam ni tembus ke mana? Lohong hitam ini tidak tembus ke mana-mana. Okay, lohong hitam ini sangat besar dan seling dia punya size semakin besar. Sebab kenapa? Ada star yang mati, dia terus hisap. Star yang mati, dia terus hisap. That's why dia tembus ke mana-mana. Dia di universe dan sangat besar. Okay? Okay, next question dari Muhammad Haikal dari SMK Tawau. Dia tanya, when we point a light source to the sky, does the light ever stop at some point if there's no obstacle stopping the light from moving? When we point a light source to the sky, does the light even stop at some point if there is no obstacle stopping the light from moving? Okay, dia tidak mungkin akan berstop di certain point. Okay, dia tidak mungkin akan berstop di certain point. Okay, sebab kenapa? Light is keep traveling. Okay, it's keep traveling. It's a form of energy. Okay, yang sentiasa bergerak dengan sangat cepat dalam sesaat. So it won't be stopped at somewhere. Okay. That's why when we saying photon, okay, is say quantum theory is a lot of possibility. Dia tidak macam kereta, you can measure dia stop di mana. No, sunlight, the light never, okay. Even though ruang tersebut kosong betul-betul, it will never. Dia akan correct with other things, okay. And then dia tidak akan stop forever. It won't be stop, okay. It will be keep on interacting, alright.
Alright, next question. Hani Amira from SMK Kuala. Is parallel universe possible? If yes, what concept or theory should be studied to prove it? Okay, actually parallel universe ini it's a very interesting theory juga. Sebab kenapa? Kalau parallel universe ini, is that possible? Actually dia kita masih dalam kajian juga ini, selalu kami cakap uni ni very big lah, tapi parallel universe ini, or we call this multiverse ini, actually dia adalah satu teori since the Big Bang, since the Stephen Hawking, Actually, if you want to know more about the parallel theory, the parallel universe, actually the string theory expand, You can learn more on the string theory and also the concept by the Big Bang concept lah kami cakap, Big Bang yang menghasilkan universe, alright. Okay, next, saya akan baca 2 soalan lagi lah, last. Alright. Boleh kan, Coach? Boleh. From Sarida dari SMK Kuhara, mengapa bentuk spektrum jasad hitam tidak dapat dijelaskan menggunakan teori klasik? Mengapakah bentuk spektrum jasad hitam tidak dapat menggunakan? Very good theory. Because why? Jasad hitam, the spectrum when calling spectra, maksudnya photon. When photon, we go to physics quantum. Yang nampak cara, we go to classical theory. And like what I mentioned just now, eclipse theory, that's why we use the quantum theory to explain it. Ada satu matter and antimatter, kalau mereka correct with each other, apa yang terjadi? Mereka akan annihilated and then menghasilkan tenaga. Itu soalan adik Iskandar. Mereka akan correct sebab mereka adalah state yang sama. When mereka correct, they give out energy. And then the last question, since kesundukan masa, saya tolong Ubara untuk baca. Nu Amira from SMK Kuala, kemungkinan bahawa planet putar diserap oleh atom. Yes, it's possible. Sekiranya ada satu hari dia tidak boleh menangani sudah gravity tersebut, kemungkinan untuk diserap. Yes, it's possible. Alright. So itu adalah last question kan? Yes. Okay, masa telah mencemburui kita. Terima kasih diucapkan kepada para pelajar yang telah mengajukan soalan sebentar tadi. Dengan berakhirnya sesi soal jawab, maka berakhirlah sudah program ceramah pengenalan kepada fisik kuantum kita pada hari ini. Saya mewakili tuan rumah program merakamkan penghargaan terima kasih kepada penceramah undangan kita, Profesor Madya Teknologi Profesional, Dr. Chi Pui Pen, dan semua guru dan pelajar yang telah terlibat hari ini. Diharap dengan perkongsian beliau sebentar tadi, sedikit sebanyak akan memberi impak kepada kecemerlangan para pelajar kita, insyaAllah. Dipohon kepada semua penonton yang hadir pada hari ini, guru-guru dan pelajar, untuk bersama-sama dengan penceramah jemputan kita untuk bersedia bagi sesi fotografi. So, boleh buka kamera lah. Sorry juga Umara. Sebelum berakhir saya terlupa satu. Saya minta adik-adik boleh like and go to our Facebook. We have a Facebook untuk industry physics. We have a Facebook over there. So sekiranya sometimes kami bersyarakat di dalam program kami akan share juga some information in that. Ada sometimes juga we have some program. So saya minta adik-adik boleh like and like our Facebook lah. So next time if we have anything, nanti kami boleh update di dalam Facebook kami. Boleh? Alright, terima kasih. Terima kasih. Boleh buka kamera semua. Jangan dulu keluar ya. Sebelum kita ke sesi fotografi, diingatkan kepada semua pelajar yang hadir pada hari ini untuk mengisi link kehadiran di link yang disediakan oleh Teacher Limechi. Nampak tak ada Google Form tu? Nanti kamu isi untuk kehadiran dan juga sijil. Semua pelajar yang hadir pada hari ini. Semua sudah buka kamera.
Okay, 1, 2, 3. Oke, terima kasih. Kini sudah program pengenalan kepada fisik kuantum dan majelis mengucapkan jutaan terima kasih sekali lagi kepada semua jemputan atas kesudian menghadiri sesi pada hari ini. Diingatkan sekali lagi semua pelajar isi kehadiran kamu dan juga di link yang disediakan oleh Teacher Meci bagi mendapatkan sijil, oke? Terima kasih. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Okay, thank you, Prof. Terima kasih Cikgu. Terima kasih, Prof. Thank you, Cikgu. Cikgu. Thank you, Prof. Thank you, everyone. Thank you, Cikgu. Thank you. Thank you, Prof. Thank you, Meci. Yeah, Thank you, Kak Evi. Alright. Okay, so let's besar. Alright, thank you. Yeah, thank you Umara and thank you Teacher Meci. Yeah, thank you Okay, Cikgu thank you, Rona. Prof. Okay, thank you. Thank you. Alright. Bye. Bye. Stay safe semua. Alright. Okay. Cong, gimana sekarang, Cong? Ini dulu di SMK Bugaya kan? Ingat di muka nih. Halo, Cikgu Cong. Sombong. Sombong sudah dia. Oke. See you. Gambar lah, gambar. Nanti send dalam grup kita. Oke, Man. Terima kasih. Sambil gambar, jap,